Kayunya ke sini dikit, kayunya. Kayunya di sini dikit. Kayu dorong dikit. Kayu metingnya. Kayu. Kayu meting nih dorong sini dikit, kayu. Yo. Kayu ini lo. Hah? Pak agak mepet dikit. Metingnya kurang ke sini. Terus. Kata-kata suruh matiin aja cepat ya. Terus. John, suruh matikan John. Maju dikit lagi. Dikit lagi. Udah, matiin mesin. Matikan John. Ini berat kejepit pintu itu. Nih. Jadi putus. Pas-pasan naik gua. Pas-pasan. Itu sampai ngecas.